Okay, Assalamualaikum. Kita buat video sikit hari ni. Hei, bangsa aku Melayu ni resis. Sudah-sudahlah tu duk resis. Buka minda tu sikit. Bila nak maju ni? Kau tahu tak pasal apa kau bersorak pasal Cina? Takut kat Cina, beli barang kat kedai Cina. Takut kat Cina, beli kereta kedai Cina. Takut Cina, susu anak beli kat supermarket Cina. Itu duk Cina. Hei, apa yang bahaya sangat Cina DAP ni? Bila kita tanya, kenapa takut sangat dengan Cina DAP ni? Wow, Cina DAP komunis, dia kata. Allah. Punyalah bengap kepala otak. Dia komunis tahun bila? Dia komunis. Kalau generasi komunis tu mati banyak dah. Kan? Itu zaman-zaman bapak Linggong Eng tu punya zaman. Cimpeng pun mati lah. Duk cakap pasal komunis. Weh, komunis tu dulu bukan Cina je. Melayu pun ada komunis tu. Rashid Maidin tu Melayu. Samsiah Fakih Melayu. So sudah-sudahlah main sentimen Cina komunis. Tak ada bila yang Cina sekarang ni berani jadi komunis. Memang kita hidup dalam Malaysia ni berbilang bangsa. India, Cina, Melayu dan lain-lain bangsa lah kan. Okey. Memanglah dalam puak-puak Cina ni pun ada juga perangai Cina yang rasis. Ada. Melayu pun ada juga rasis. Jadi orang-orang yang rasis ni adalah orang yang diperkudakan oleh orang-orang bijak pandai. Tahu? Kalau tanya kat orang Melayu apa sebab kau tak sokong Cina, kenapa? Sebab dia Cina. Kenapa kalau sebab dia Cina kau tak sokong? Ni bukan negara orang Melayu. Ni negara untuk berbilang bangsa. Bukan semata-mata orang Melayu je ada sini. Kita tuan tanah. Kalau kau tuan tanah, apa pasal orang Melayu jual tanah kat Cina? Nampak tak? Aduh, penatlah korang ni. Tak boleh maju Melayu kalau fikir macam tu. Macam mana bangsa kita nak maju? Faham? Dia ibarat apa tau? Kau orang berkurung dalam rumah. Ni rumah aku, ni tempat aku. Kau berkurung dalam rumah. Tutup tingkap pintu semua. Resis. Sudahnya sampai satu masa kau buka pintu, buka tingkap, tengok Cina buat banglo dah keliling laman rumah kau. Cerdik sikit. Bergabung. Bergabung. Melayu, Cina, India gabung bersatu. Tu macam Singapura tu. Nampak negara dia macam mana? Anak Cina, anak India, anak Bengali, anak Kristian duduk sekali boleh bersembang, boleh main. Kita Melayu, negara kita ni bercakap bab rasis ni keterlaluan. Kan? Bila kita tanya dia kata Cina DAP tu komunis. Dia kalau nak jajah, nak rampas kuasa di tanah Melayu, dia tak payah jadi komunis. Dia mogok je. Semua Cina tutup kedai. Kalau dia tutup kedai, kau nak cari tin sardin sebiji pun tak jumpa kau. Faham eh? So tak payah resis. Cina banyak membantu dalam kemajuan tanah Melayu. Sebab orang Melayu ni pemalas. Faham? Orang Melayu ni dia suka bekerja. Dia tak suka nak fikir lebih. Dia tak suka nak berdepan dengan cabaran bisnes. Tak suka. Dia suka, nanti pergilah minta kerja kat kilang tu. Kilang tu Cina kan? Dia malas. Lepas tu bila dia tengok Cina kaya raya, Cina. Sudah-sudahlah tu. Kalau nak maju bangsa Melayu, korang kena buang tabiat rasis tu. Tabiat mentaliti perkauman tu kena buang. Kan? Kalau tak buang mentaliti tu, sama ada Cina ke, Melayu ke, India ke, kalau rasis, tak boleh maju. Kaum kau tak boleh maju. Kau nampak tak Cina? Dia tak ada bantuan kerajaan tau. Dia independen. Kita ni ada juga bumi putra lah apa semua dulu kan. Tapi kita ketinggalan. Dia yang tak dapat bantuan tu, dia lebih maju daripada kita. Macam mana dia lebih maju? Sebab dia tak ada pilihan. Bukan pasal dia pandai. Bukan pasal dia rajin. Dia tak ada pilihan. Keadaan tu memaksa dia untuk independen. Hidup secara independen. Kita orang Melayu, kerajaan bantu. 60 tahun merdeka, tak jadi apa. Yang tak kena bantu tu bangsa Cina. Dia lagi maju pada kita. Kalau kita tengok sekarang ni, industri, perniagaan, keliling, majoriti Cina. Melayu ada apa? Saya ada rumah, kebun, ada tanah. Cina dia buka satu kedai, dia beli tanah 100 ekar.
kau pertahan ke lah tanah keturunan tok nenek kau kat situ yang ada 5 ekar tu. Tu pun bila tok nenek meninggal, berebut bergaduh adik-beradik. Dapatlah satu lot seorang. Apalah. Aku ni Melayu. Tapi aku nak bagi tahu dekat bangsa aku, jangan rasis. Bila kau orang rasis, kita tak boleh maju. Kan? Jangan cakap benda-benda bodoh tau. Benda-benda bodoh tu cakap Cina DAP tu komunis. Dia komunis tu zaman bila? Zaman tok nenek dia. Zaman bapak Guan Eng tu. Guan Eng tu dia nak jadi komunis ke? Aku tengok kalau dia masuk hutan kalau, dia masuk hutan aku ingat setengah hari dia boleh meninggal lah Guan Eng tu. Kena gigit nyamuk pun lari keluar tu aku ingat. Tahu? Dia bukan generasi komunis. Bukan. Dia tak pandai hidup cara komunis pun. Kan? Kalau tinggal dalam hutan kalau, suruh dia masuk Selain River keluar bentong. Aku ingat dia mati kat Selain River. Dia tak pandai hidup dalam hutan nak jadi komunis. Mentaliti Cina zaman sekarang ni, dia dah maju. Bukan nak berperang cara dulu. Lagi satu, mana boleh ada komunis? Faham? Melayu, India, Cina hendaklah bersatu padu di tanah Melayu. Apa tu? Tu perjanjian merdeka. Langgar perjanjian merdeka, British jajah balik tanah Melayu. Besok kapal perang dia sampai kat Pelabuhan Kelang, sampai kat Pasir Gudang. Kalau dia jajah tanah Melayu macam mana? Komunis nak angkat muka macam mana? Semua dia lagi dahsyat. So tak payah cerita lah pasal oh nak rampas kuasa. Kalau Melayu pemalas, Melayu tak pandai, memanglah Cina yang penuh. Kabinet Tun Mahathir sekarang ni, pasal apa ramai Cina? Pasal apa menteri kewangan Cina? Pasal kalau bagi Melayu jadi menteri kewangan, sejarah membuktikan sebelum ni, siapa menteri kewangan? Bosku. Koyak. Kan? Sampai Tun Mahathir kata apa? Curi duit negara berbilion. Macam mana nak bagi kat Melayu? Tapi kalau tanya kat pentaksub Melayu ni, dia kata apa? Tak kisah, janji Melayu kena bagi juga. Lama-lama negara jahanam lah. Sebab apa? Aku boleh merompak wang negara atas kapasiti aku seorang Melayu, dan Melayu mesti sokong aku. Yang menyokong tu sudahnya minum air pahit. So fikir elok sikit lah. Kan? Kalau rasis macam ni, mampus, tak boleh lah. Tak boleh, negara tak boleh maju. Bangsa tu tak boleh maju. Bangsa kita ni tak boleh maju. Kan? Duduk sama-sama dengan Cina, India ni semua. Duduk sekali. Dalam bangsa Melayu, dia rasis. Dalam bangsa Cina pun ada juga. Cina jenis-jenis bengap-bengap rasis ni pun ada juga. Itu dia, mental dia tak cukup tahu lagi lah. Knowledge tak ada. Kan? Biarlah. Dia pun macam bangsa Melayu juga. Budak-budak muda ni mudah dipengaruhi. Terpengaruh dengan budaya-budaya Melayu. Tapi makin duk sorak Melayu makin masuk longkang. Itu yang aku bengang tu. Korang punya pasal lah duk sorak-sorak Melayu. Tapi bangsa Melayu aku tengok makin lama makin masuk longkang. Mau aku tak marah. Sebab tu sekarang ni aku bercakap tentang bangsa aku. Tolong bangun semua sekali. Bangun, berdiri balik. Okay, jom kita pergi fight balik untuk maruah bangsa kita. Kalau rasa maruah kita dah jatuh ni, bangkit balik. Kita nak apa? Nak menteri kewangan bangsa Melayu. Cari Melayu yang bagus-bagus, yang jujur, yang tak menyamun. Letak. Ini bagi kat Melayu, Felda Songlap, Tabung Haji Songlap, menteri kewangan Songlap, YDB Songlap. Lepas tu duk pekik. Kenapa tak bagi kat Melayu? Melayu Cina jadi bateri lori lah apa, bodoh mah. Bagi kat Melayu jahanam buat apa? Oh, biar jahanam, janji Melayu. Inilah mentaliti dia. Dia tak tahu kalau jahanam tu, kalau Cina tu lagilah senang bijak atas kepala kau. Dan kau biarkan jahanam. Melayu kalau tak betul, buang. Cari Melayu yang betul. Tak ada Melayu yang betul, ambil India jadi menteri kewangan. India yang betul lah. India pun tak betul, ambil Cina jadi menteri kewangan. Tak apa. Yang penting, Perdana Menteri, Menteri Pertahanan, Ketua Polis Negara, Menteri Haiwan Agama, raja-raja, semua Melayu. Yang lain tu bagi Cina buat kerja yang bagus-bagus ni. Faham? Tak payah duk fikir macam orang zaman dulu banat lah. Komunis. Apa? Kalau ada komunis tanah Melayu ni, aku orang pertama lah masuk hutan pergi perang. Tahu? Tapi tak ada.
So tak payahlah mengarut-arut, berepek-repek apa semua, cakap entah apa-apa, merosakkan minda generasi Melayu yang muda-muda ni. Duk resis-resis. Lepas tu cakap pasal Islam, Islam, Islam. Apa? Ni negara berbilang bangsa. Ah, ha? Masing-masing bebas mengamalkan agama masing-masing. Kau nak cakap oh kena ambil Islam bawa dalam pemerintahan kerajaan. Mana boleh? Faham? Ah, ha, kita bukan negara Islam sepenuhnya. Kita negara yang mengamalkan agama masing-masing dan kita ada berbagai kaum. Kena respect each other, hormat menghormati. Kau nak hidup cara negara Islam, pergi duduk Arab Saudi ya? Faham? Undang-undang negara kita pun British. Lagi mau cakap Islam, Islam, Islam. Sorakan tentang Islam ni saja berpuluh tahun dah. Pasal apa tak boleh jalan? Sebab negara kita berbilang mangsa. Nak buat wudud pun terketar-ketar nak buat. Pasal apa tak boleh buat? Negara berbilang mangsa. Bukan semua orang Islam. Faham eh? Siapa yang resis lagi terhadap Cina, dia sebenarnya adalah penjahanam terhadap bangsa Melayu. Dialah yang merosakkan bangsa Melayu. Orang-orang politik atas-atas ni, dia suka Melayu bodoh-bodoh ni semua boleh digunakan untuk menstabilkan kedudukan dia. Ini yang berlaku zaman-zaman sebelum ni. Anak-anak Melayu dirosakkan mentaliti dia, dipengaruhi dengan budaya-budaya demi Melayu, demi Melayu. Budak tu apa pun tak tahu, sokong. Faham? Sudah negara hampir-hampir bankrupt. So start pada hari ni, siapa yang resis tu bagi aku, dia tu lah sebenarnya kau ini yang nak jahanamkan anak bangsa dia sendiri. Kan? Cina tu tak ada apa lah. Fikir elok sikit. Okay? Sekian. Wassalam. Nak maki ke? Nak kutuk ke? Lantak lah korang. Aku cakap benda ni berdasarkan untuk anak bangsa aku sendiri. Aku malu bangsa aku resis membuta tuli ni. Ya? Yeah? Sekian. Wassalam.